This program is proudly sponsored by Royalty. Ni sambul benar termain na turang nama ramah zurbo nangone lewa kapatali kina bikin rongone ni indo bomuri tu main program baru taki sekoya na ndo nembilo ene bitu koni ne royalty ya nda sa zurma main na bikoro na kene italanoa na bibu noi so na bibu ator taki taki yo ni kuwa ndo teni bale na kuti kenda mai kina ndoa na turang rongone na dobiti bombo tai lebu weekend na ngono ngo se nda kota rong sa tu yibe Tae, tama ta enere rebina ke menda nangai menda na tarong sar manda. Siodi mando mano ra singa tae. Nimbul binak. Nimbul binak. Nimbul binak. Nimbul ratau. Nimbul. Sambul bae. Arano ni po madal tik kim ni manda. Aba bimbi. Kim me minggu kim me singa tumbu dagi cinga mai. Kim sando ba muri kim ni tumai. Ai tu ko so na itambang ni ngone ra singa wali cinga ngo. Aba mbot e so serida pada datoka. Ni po madal tik kim ni manda bir. Era siapa tu main nangono ko? Saya nak ni umur modal tiga orang nampu kira nampu nampu yang pala butok eh. Selesai mau bawa lele katak. Aku ada dua Fiji Times. Nalele kain teman aku Fiji. Online baki. Kita dapat nangono tu sangat kutiu kini rutu main Pacific Harbor Development Corporation rutu main ada lagi tiga lagi. Bundo tengah ni talon liba, membimbing ni dalam tu kami suba, tu tu kan tengah ni dalam, kini seorang dulu nontolan tu nembaki. Oh, saya mungkin lepas tak kini cina dulu nontolan tu nembaki, dua rumah tak, dua vali condition, dua villa, swimming pool kat tu tak, ada bundo ni tu tu kau ni, mana? Sekarang begitu seorang apa? Senjena. Ya, mau pelajar tengah nangunus sarang kami kini. Bangun kini tu aku. Aku tak boleh bangun nangun esok gigi gigi tu nunggu lala untuk buat tarsuan dan dance dia tu Fiji. Saya begitu buru-buru. Nangun esok saya mani tu orang orang mayor nak kena tahu ni kabin ko orang pesuruh kabin hotel lah sini di dolar skin. Tu bila kata mahu buat tarsuan dengan cuma buat tarsuan buat tarsuan nunggu lala. Kau kelangan kenangan dengan kenangan mendapati tapi, ucing apa ngop? Kemudian sekitar apa? Semunici, dan semuruya, semunici. Greeno, Matt Wilson, Greeno kelam bagaimana kurung? Itu adalah company ni PR itu. Masih juga untuk club hotel lagi, bimbas yang terfikir time. Kau bila kita mendorong itu semua, apa nak? Tur company ini Pacific Harbor Development Limited tu bila kita mau salir ada kena, ha? Kulit ada kena. Itu kalip. Itu bintu bagian Fiji Times. Dia lalak kayu, dia lalak bawang, dia kamu. Tunggu tu kena biar nasi sahur na, kini sahur. Mula ni terlalu nak kurang dulu tu. Iya, kajina. Sulul tu nak mutka, sulul nak villa, sulul nak kira, kini sahur. Cuma cina dulu tu nampak. Ambun doa saya lewat, mana? Oh saya nak, tu bila kata mau malam minggu bulan tulis satu tu mungkin pasal apa? Nak, tu kalau kata kau mai nusuri airport, nampak helikopter, aku dengan gulir bal mana? Singgah bulu bicikin, mati ni lebih kira. Kau buka mai waboki, waboki. Tahu sahaja pasaran gua di konon tu lebih tambah. Rasanya tambah kemudian na wuaya, tambah kemudian kalau konon tu mesti kita boleh turun. Indonesia ni dalam membikin lebih fit, macam mana mengumur mereka. Jam itu kau rasa telah, tengah kemudian sehingga mati sehingga terbaik. Kau jadi untuk mutu kaki bukan untuk terjadi kulitarak. Rasanya kaya sahaja pun dengan suku yang sebuah ini pun dengan mutu kah. Kau ke mana he? Kau dalam dalam mood kaya kondisi. Kita, itu saya nak. Buka lagi lebih toka. Tama ni tak lagi lebih? Tama ni lagi lebih. Ia turang kena meram. Nih talun talun tahu tunggu nak kanggo mana risang tali. Kau yang dua talengan na tahu terbalik.
Oke, nama tini, kim ni nama tini turang serangan ni, ni ada kapa na plan ni tujuh gua na Pasifik apa? Iyo, kau ni kau tu kau na oce meh kerangka menteri waktu koran tu ruin ni wahai ni dan hub kau ini kan? Ni kila na bunuh kau tu kena balik ni turang. Enyan. Turang endam be, kau buat sanggul di kau. Kau kau perlu tu na Pasifik apa development limited. Perlu tu betul ni kau dan dalam million feet. Pula kecil kali itu ni sih ni bulan April, kecil kali itu cuma itu. Tak keluar aku, kerusanggol, angkat bangku kau bawa. Tell me what you see. Aku pun radio ni terdengar balik bangku, aku bunyi bangku kau. Kata orang ni berdia, monu. Kata orang buat segala yang kita nak. Jangan. Teruskan, okay, drink, sleep. No, no, turn it this way. Bunyi. Anjir. Istirahat gue awal, singa mata terawa, istirahat. Kau tu mau kau nandring ini kalsu sen kau ni lihat dulu mau. Oh, si anjir na. Kau tu nak kini tengah kan? Is anjir na. Ya, wikim ni na turun kira merama. Na ital no, ni kena tahu ya buta kau Pasifik apa. Sember tali ni tur na bi hotel lebu nanda bici. Gue dua tali ngan na hotel lah. Kau tahu ya buta ngan dayu. Tahu buta serangan na turang gue. Mano rasa ketali. Domanda nonda dengul kelak nawa sini ngono borta ki ndon biro. This program is proudly sponsored by Royalty. This program is proudly sponsored by Royalty. Nawa sini ngono borta ki ndon biro. Ndon sarab iliu, ndon sarab inelel, ndon sarab anol sesenega, ndon sarab rembo, ndon sarab vendem. Eh, yo ira kira, iti ko ira na Oi rendu sono una liberte che ne buku buki che va kai lutira si sa mun sol bango io endu a coci ngoi biti o ko era ka vando ndo sara na kake che ran gera bana ose se mani le luzu mo bana bul makau e da ka vando ndo se tuko io e da ndo bota ronga se ele bordo bota ronga o mano ro singa tele e turu nga manteni be bete ele bu ndiri ke minito kana e da bu sing sara nikila ni turu mbeka ni be rutu mbeka si Hah? Masa minak? Eh, turun rewa. Sendiri. Minak koro nembuli. Nembuli mai rewa. Koro waktu itu nggak. Sendiri lah. Terus rekul. Minak koro rewa. Koro lili itu nggak. Iya. Iya lili minak minak ada cikal mah. Iya back. Eh? Eh, so nang kasubili, may inalas ni. Nang kasubili. Rubia, tambah patas na bang, ha? Kaya yung bagayin doon, ang kastungan doon na bagay. Oy. Kituwa sa pangkari ko ay inalas si Tau. May kisali nito bulan niya. Kitumugi man ni Chinibol yung bula. Yung bakas. Ito sa Tau. Elmi ka. Elmi na koro. Elmi na koro. Kitumitar yung bula. Tulor to. Yali talaga may lomin yung bula. Kita baru susuk serangga itu mas, anggai kita taruh security. Itau kasih vili. Oh ingko, tapi kot eh ingko, tapi tu kor mana nantam tamu, nantam tamu makawai. Wawalori toki, nalo kinto kina, wawalori toko kau. Wawalori gengun sal. Sakit tu mani kau, wawal gini tau kita tunggu style mai. Kekak kita tunggu lusmen nama domingo. Netup mati ciko. Netup mati ciko. Abang gue menangga sendiri aku. Parai. Empatalana durungu, teri empatalana gue sungguh. Cukup kaya nih. Iya. Kita awu pemudi tuh menanam ini program gue. Aku auto pasar apa tuh nakan orang untuk bibi pamen boy bagi kamu ya. Iya usah kiri sama. Iya aku kaman. Tak kaya kau nanggil lebih pemudi menanam ini programmu. Bibi pamen boy. Kalau nak kartu tak tuh mohon main MT itu ngai. Ya sana pian duin di balik lagi. Aura ni untuk apa muri nak kawan ni tak apa? Sana duin di balik ngambil tu nikim ni nimbu ni ngapin aku temai. Eh, metu metu aku nimbu ni ngah. Kongo ni sembari mantan ni ada pernah bangun gori. Saya lingko. Kira-kira mana lagi bangun? Ya, aku tu ni talo tak manta. Engkau betul ke mami? Abang bawa tasir orang dia ngapa na itu kuni na itala noa na non revisio kek yo iran nanti kasih. Sanggih mata ini mat ke ni mata isir ngau kimi ni. Main angun abu ungu, mungkin kita nak angkat babi ti, mungkin ni abu babi ti berubah. Mereka baru tak kembali ke India, tapi kita dah lebih ti. Nampun rendah sokor nampak kasih.
Hoy saya bina kena tutuk ni semua mau tutuk mondrin dia tok. Tutuk mohon tu mula. Iya. Tutuk kelas telinga. Senjil. Kita utas menengai ke, orang guna runundul ketim. Runundul ketim kita melecil kau na na boleh, kalau. Runa kena meram. Saya bawaj, dia sel. Kita sokot ya cina undul nak kau mais. Enam lama itu lembula. Pengen tengah kena neuli, betul singa kalkalo. Betul kau ngah cuma lelal, betul kau asal asal. Sanjana. Ya, walau ni sokot berumura, dor mekau tu kena nengin, nengin dalam lalai. Di mana lalai kena lengah? Kasih sih berumur sokot. Di perumahan dia, kita bangkar asyori kena dah berkang. Sekarang aku nebic. Sanzael lima kau eh? Sanzael yo. Ayau Colin Philip, kau yang dulu lara, pati Smith. Rumah ni rosak lah, betul. Saruel rumah eh. Di bawah tu. Ewe terbi terbi lah. Kitungku kitun letungku kitu ala kawan-kawan. Iwich, juga kitu rumah yang kita serabu lima nak kena betul saya bersek tak kau letila Mitchell. Isai berskusum kau. Kau yang bater kau bunuh bunuh ni tu komit yang uang calling waktu itu. Sokongo, obolatin kene bola. Saya waktu itu bila nasiing an atau sokong Kerana kita ni bola tu mana bola, calling film dia. Kalau nak buat, I'm just writing a book on this. Semua kan, untuk kami nampak. Yeah. Somebody has to do it. Tunggu ni tunggu ni ngau nai. Tunggu ni ngau. Yes, aku tunggu ni bola. Roti ni bola semua kau nundul lah bos. Ovich. Awal yang tengah. Sanjana. Nundul sebelah mana pages, nundul ni apa, buat kena alam. Kan benar itu tunggu. Ya, saya mani kita tak apa saya mani untuk menerima yang baru. Kau hendak dengan orang usah tetap. Kan dan. Nada nak utin nyalor made new age. Duna antara apa kata tahu? Betul ni ilmu bukik mami. Duna dah urung waktu tunggu anak nonra dah sok kanang kasih. Ni barat tercungkur ini bangat tak serangan anak nonra. Iwal iwal ini sok. Kena luring anak kalau kalau na pula, nakin na zangi, na pibunong niya biko sa kina. Araw na hindi po matatakawalangan na matanggali sok-sok o hindi po nga tagin na matanggali. Wal-wal ni sok rata ka pa ng kasi? Sandi, ninda, ibitalot di ba ko pa yung rinri? Raro, sir. Pati sa nga, biyo nga ni way, dir. Nakasangay sa nga ngay kung kutsik nga ng way. Kusawas. Kaya sa manibito kailo mo na namukambas. Bagaimana kamu kau kamu lo kamu mau kambas macam tu? Juga saya sinronyo sok, kalau eh. Waktu mana nama ni tiga bunyi ke? Nabi bunuh so ni sokotan ni. Nabi matin tu so ni berni ni gejat dalam hidup anda binti. Ini selanjut kita mulai ke ini selanjut. Hitungan sih kita sama butuh kita selanjut. Selanjutnya. Dia oce ini selanjut. Selanjut kita anggal ke air ribu bayi oce anggal ke Korea. Tea, Tahiti, Rotonga, Sangitonga, Samotonga, Tahiti. Sajina. Dr. Manta, nanda dengul galak, nawa seningon na borotek na doon bilo, tapos na pagkali po ba royalty, inubog na nabito ko ni, kinaroon may sarabi royalty ko na program ko. This program is proudly sponsored by Royalty. This program is proudly sponsored by Royalty. Manita ni nan onda vital no en awas ni ngona vortek nan dun bilo wa ni naka be royalty en ken mai rongo hidratiko non vital no na turang go che ndekila ni men boy ni non da viti oh dun ka usimber ngule da mona turang be ko na turang go ni samba ki vida matese o samba ki vitu le vitu samba ki vitu ka vitu ke mato oh sanjina vitu vitu ngoko ya vitu lo ubili menala je eh sanjina. Yung go nanong go tarong go eh
Mebakan yo kimai minggu, dia ni kimai minggu itu nampak di pinggir ramai gua. Gua yang dua telang, ada ubah murid kau ni, kau mesti kalah macam tu serabi kau ni tak maya. Gay, gua apa kau mendunan kimai minggu tu nampak ratu me pakai kau ni. Yang gua kimai sama indah, gua ni liu, ni indah juga kau ni. Ni siapa terong aja gua, ni sama ibu terong Itali. Gay, dua telang, gua nampak indah Itali, gay dua telang nampak terong nyau. Dua nak kena nunggu tu. Telita ko to kena sarapan na mo ni prokaramu. Asin masalah na bunuh ni ngoli kina kalian tak kila menak mebaka wasa pamadal tak. Orto rembo cek nur si tisu ci. Ni so na ibuki buki tuna tak apa. E ciko teliso ko rambulin buli bata. Merah tak apa na ibuki buki a. Au ndoli rongo to pakali lai ni talno kiro bita no cipo teke indo asai rusi. Eh sai rusi. Au nung boleh talno to kaya sai rusi nung bengi bengi. Iya. Ni ndo talno to cipo na libu ni bunuh nomor. Nomor ndo bita mba cipo. Kau nombor itu nak kalah sebab kau tu kau nukan ini. Nol aku nukem orang nombor satu kau senang boleh besok untuk nombor makau. Salahkan pun kau cari usaha sini besok harus angkitin nalong otak. Yang tersalahkan terisiat tentu menunggu. Orang ni talo teman tengah esona. Nanti nanti yang ki mepakai film mana lah sih? Empat tahun itu kan turun naik. Empat tahun. Iya, kau sih kau kau iya. Esona matang kali buku buku sana lutu sana. Nabi pun doni sempeta. Nah, bunuh ni suruh apa nak kalau apa? So nak pasal kaya tu kena, so nak seikhlas elah satu kena bukan nama. Elah satu kena bukan nama, elah setelah nerus. Boleh tu ni kanggur kanjin. Dia buat nak kanggo dia serus. Kira dah musuh tu bukan nak. Dia kau tak kau kaki, dia tambah tak kapitalan kena ngarang-ngarang telefon. Ya. Tapi dengan telur semua telur tak dua telur dina kerumli sangat kerum kerusan lebih tahu mendera apa nang kyo apa nang kyo yang wengang anggo cik kau le cipta minta betul tak ngeran kerana kita sedikit sedikit jangan ngeran ni bukan dunia mungkin unsur kerum cik kau bangga satu bulan satu bulan berapa kali rut kerum satu kali way kerum satu kali kerum wali way. Ini wanita yang rendah, tuak rawa, rawa. Alasan aku nusa siru mungkin, nusa tambe mungkin, orang guna beli beli satu tahun lalu. Saya suka, saya suka. Saya suka ni ko. Ikan, oh ikan je, nak? Ya, betul. Yuk, gua nggak sabo sih betul. Dua tali na dua orang kerul kapati kita ulbuno tau. Kau kan nur tu ulbuno, kau ulbuno patung. Nih, kau bukan na. Jemput kau kan kita. Iya. Kau sahur ucu saya ucu mai. Hari lagi tu dah sahur ucu mai. Tahun dah jenuh kita. Kau itu ribu nimbal nimbal lebu cuma kau terain bang kau ramu. Kau itu susu susu tu mai. Nih. Buku ya kaya tak buku ya. Kita di hotel memegi kau sahur. Tapi memegi kau kira beri pun. Kau mahu tambah kau? Oh, tu ya, dia terlalu waya lip. Iya. Kau kuli bangkar me. Asal gua kau. Abi kita kasal tu sa rikan me way, sa rikan me way utang way. Saja. Hah? Way utang way, sa abi way, sa ikut utang way. Oi lili, sur kalas, yang bupa serangan, cik serangan mungkin dengan yang umum nelum, gaya orang. Bapa kau na, ini pun nabi pun mau mendengar ko, ko bukan dia berita kecil beo, kau sempat pun tu ni ulis super mai, ko na nabi indelan ko, mai nak kupuan rein. Yang ulu pun ulu tu tu kita jam putum. Saja. Sini tu lewo. Kau nak kena cuma tapi ni. Tapi ni, tapi ni saya sekapat dan cerita di bawah ulu cerita di bawah ulu. Pasti ni lalak kaya. Saja. Kuat tak sabar na, nasi atau kerja buka cincin kau mui di nukui nubu tu tau. Kasih berkon sah. Tak sabar cincin kau ni cerita di bawah ulu lah. Jangan saya kena sebab orang bukan tu tertipu ni. Kepada ulung-ulung kau. Apa karena awal-awal dorong itu orang Italia cukup serius ya. Nabi pun nasional lagi. Nah, yuk
nin rolongan itu nampu nampu ko. Oke, okay, cikgu naruto nakan. Dua nak kulin rontok ko tawa begitu ko. Eh? Bunuh kita dengan dorong kita rukut cikgu nak kulin ko. Ini kulin ko. Ko apa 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 kaya lalu ni. Oh ya. Kain dulu manisar kulin ko yang kini tuki. Mana talon ko? Talon dulu kulin ko sih mukulik andin. Talon dulu kulin. Oh ya. Sanggul tiko corona virus ini ko rotiko. Mana itu kuno elo. Alam nak kita ikut terkulung ko, panggaran dan tata lutut sila meron lida kawan non lutut. Masa bina ka, ngasal ko, macarai lo, angka pucuk katangan, lo katan. Reno ko yang bangun wan dun belut, isu kira kebakaran lida kawan non lutut bimbul tu, saya sang sang. Sindu kumdu tak kaki kena lutut bimbul mon mon, kulis angka ya wasar. Kau seru juga. Kau saya benak, tu seru kan dulu. Lu ting ting. Kau siang siang, bang kerja telen dua. Kau sih tu tak kena na bimbul bimbul kuli. Ah. Kau nak lagi tengok kau. Kau seru juga kerja dengan dulu lu tu isile, artu tu. Rasa kau songgut juga nasi ngat arab. Tuan abang tu bangku. Bina na lu tunggu bina kat cina undul undul merau kena ni zaman nak kau korban kau. Ah. Kau kena tengen gua bolas $10,000. Isal bina rongan yo mundu bulu tu nak kuli seng seng. Pangkrat nak kuli. Dona bolu bolas, dona bulu tu. Bulu tu gua sindo tengen kita bim bulu bolu bolu. Tengen kita tempat. Isal bawa bingur. Rasa kau cium tu. Kalau sindo kau kiri bulu tu seng kuli. Mutu-mutu yang lama. Saya nama itu apa tukik kan? Nono David Tano, nama Zongo, nono sini ngono bertanya nanti orang bilu. Yo nama ketiku, na ken na tabu di na ibu Longo, member letter na. Na utunyalo, utunyalo minu bullets. Hah? Na italo nono utunyalo, na ken ibu la bola tinggo nangga singgo mano. Gaya nama ketiku main nangguna nangga itu tabu di telingkina. Saya nama tukik kan? Nono David Tano, nama Zongo. Biar tahu betul mana keterap, wah. Ini bukan dibina kan? Bisa. Bukan negara, bisa. Bukan negara, bisa. Bukan negara, bisa. Ini boleh benak, kan? Kau kira lu di setengah gua, nama-nama hitam. Bisa. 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 Bisa